Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana sudi menonton. Pada kali ini saya ingin mengupas persoalan yang uh, sering didengar di luar sana apabila menyebut tentang latihan secara dalam talian. Soalan ini berbentuk adakah online training atau latihan secara dalam talian ini benar-benar berkesan? Is it really effective? Um untuk menjawab soalan efektif ini, mungkin kita perlu lihat semula apakah senario atau kebiasaan latihan sebelum uh, bergerak kepada dalam talian ini yang pertama sekali uh, training secara umumnya berlaku di dalam satu safe and control environment atau suasana yang terkawal dan selamat Uh, kita tidak menjalankan training uh, bomba sebagai contoh terus dalam uh, satu satu kebakaran kita akan simulate atau kita akan adakan uh, situasi yang hampir sama dengan keadaan-keadaan yang terkawal untuk pihak bomba berlatih memadamkan api sebagai contoh jadi samalah seperti latihan dalam apa bentuk sekalipun kita tak terus menjalankan real life situation uh, sama juga sukan pun macam tu kita tak terus ambil pemain ini dan terus beri dia main contohnya main bola di World Cup dia mesti ada sesi-sesi latihan dia sebelum tu. Jadi sama dengan bekerja sebelum kita melepaskan seseorang pekerja itu untuk berhadapan dengan customer sebagai contoh pelanggan kita sudah pasti akan melatih paling tidak kita akan buat orientasi. Jadi Maksudnya secara umumnya training ini berlaku bukan dalam keadaan sebenar. Jadi berkesan atau tidak training itu sebenarnya bergantung kepada situasi sebenar. Jadi kita boleh berlatih bersungguh-sungguh tetapi apabila berhadapan dengan situasi sebenar berkesan atau tidak latihan itu itulah ujiannya atau di situlah kita dapat lihat jadi penyampaian latihan melalui dalam talian ini sememangnya kita tak akan dapat lihat kesannya pada waktu berhadapan dengan skrin komputer ni. Sudah pasti kesannya hanya dilihat apabila pekerja sebagai contoh kembali ke tempat kerja dan menjalankan tugas dan apabila diperlukan untuk menggunakan pengetahuan atau kemahiran yang diajar baik secara semuka atau online tadi, di situlah ia akan teruji sama ada latihan tadi berkesan atau tidak apabila pekerja tadi dapat menggunakan pengetahuan dan kemahiran itu pada waktu yang sepatutnya jadi persoalan mengenai berkesan atau tidak itu berlaku pada waktu yang betul ataupun waktu kejadiannya bukan uh, diuji semasa latihan jadi uh, sebelum ini pun kita melatih ataupun kita uh, menjalankan latihan secara bersemuka apa yang kita boleh buat hanyalah sekadar mengukur ataupun kita boleh buat assessment, penilaian terhadap progres, perkembangan ataupun sejauh mana peningkatan berlaku semasa dalam program. Jadi kalau program dua hari, bayangkan eh, program dalam dua hari, kita nak mengubah tabiat orang yang dah 20 tahun hidup, mungkin agak payah untuk kita lihat tapi trainer sepatutnya dia tahu, indikator indikator ataupun uh, simptom-simptom ataupun Uh, apa nama kesan-kesan ataupun clue-clue uh, yang menggambarkan bahawa perubahan akan berlaku dan telah uh, you know konten itu telah diserap dan uh, boleh berlaku perubahan. Trainer patut boleh nampak ni. Jadi dalam training tu kita melihat atau kita mencari kesan-kesan uh, ataupun kita mencari uh, efek ini kita mencari indikator-indikator ini eh? biasanya dalam training kita akan merujuk kepada Kirkpatrick model. Ini uh, ramai trainer sudah tahu Kirkpatrick model dia ada empat peringkat. Peringkat pertama adalah reaction. Peringkat kedua adalah learning. Peringkat ketiga naik atas sikit adalah behaviour. Tingkat keempat adalah results. Maksudnya setiap uh, assessment penilaian mengikut peringkat itu untuk melihat uh, sejauh mana keberkesanan latihan itu dalam level pertama memberi reaksi yang positif. Contohnya peserta suka. Ah suka tu efektif ke? Ah yang tu itu soalan lain. Tapi suka tu telah menunjukkan bahawa kesan positif terhadap latihan. Okey, peringkat yang kedua learning. Learning ini biasanya diuji dengan melihat sejauh mana contohnya test ataupun ujian sejauh mana kita ingat, kita boleh recall balik, sejauh mana kita faham. jadi itu adalah level-level kita menguji pembelajaran itu. Peringkat nombor dua. Uh, peringkat nombor dua. Peringkat nombor tiga melihat kepada behavior berlakunya perubahan dalam tindak tanduk, dalam tindakan. Jadi behavior ni biasanya tidak berlaku dalam bilik latihan tapi di di diukur atau dinilai setelah dia kembali ke tempat kerja. Jadi dua hari training tadi contohnya. Uh, mungkin 4 minggu atau 6 minggu kemudian uh, kita buat satu penilaian sesi penilaian bawa satu checklist dan sebagainya kita observe dia kita pergi ke tempat kerja dia dan kita lihat ada tak dia buat benda ni tanda ada tak dia buat benda ni tanda ada tak dia buat benda ni tanda jadi indikator ni yang tadi saya sebut tadi trainer patut tahu dan trainer boleh beritahu majikan supaya majikan ataupun bos dia boleh buat uh, penilaian tadi dan yang keempat barulah kita melihat dari segi kesan tindakan yang betul dalam situasi Situasi uh, real life tadi Adakah dia memberi kesan kepada Atau impact kepada bisnes tadi Atau pada operation tadi Atau pada uh, apa yang dia, dia perlu buat lah Maksudnya memberikan kesan positif Sama macam pemain bola Dia belajar uh, rembat penalty je kan So jadi bila tiba waktu ada penalty tu Dia score tak score ha, Jadi kat situ uh, Keberkesanan latihan itu tadi akan dinilai Jadi uh, Patrick model ni Empat peringkat ni Biasanya kita nampak sebagai empat peringkat itulah tetapi tahu tak anda ataupun mungkin mungkin ada yang dah sedar mungkin ada yang tak perasan lagi pada tahun 2016 anak kepada Kirk Patrick ni telah merevise atau dia telah telah update eh, apa yang disebut sebagai Kirk Patrick model itu kepada the new world Kirk Patrick model Okay, jadi pada tahun 2016 dikeluarkan satu buku buku itu telah menghuraikan bagaimana uh, bapanya apa, Mr. Kirkpatrick eh, bapanya bagaimana model itu telah diolah mengikut kesesuaian semasa jadi uh, selain daripada berperingkat tadi dia dah jadi satu linear line boleh boleh lihat di sebelah sini ah yang ni yang ni ah yang ni ah, jadi level 1 reaction Uh, masih sama kita menilai itu uh, learning kita nilai yang saya sebut tadi uh, knowledge skill attitude dia confidence level dia uh, confidence dia commitment dia dan sebagainya uh, level 4 eh sorry level 3 tadi berlaku di tempat kerja yang ini perlu monitor uh, dan level 4 adalah hasilnya jadi uh, berbalik kepada cerita online tadi, adakah training latihan secara dalam talian ini, adakah dia boleh memberikan kesan atau impak yang sama, keberkesanan yang sama seperti mana offline atau face to face? persoalan saya yang pertama sekali ialah selama ni yang face to face tadi berkesan ke? Kalau yang face to face tadi berkesan, sepatutnya yang online pun insyaAllah boleh berkesan. Cuma kita kena ingat, yang kita ukur adalah yang mana? Yang kita ukur adalah hasilnya atau indikatornya. Bukan kita ukur mekanisma. Kita bukan mengukur mekanisma. Maksud saya, kita bukan ukur orang seronok datang training tak training. Uh, orang seronok ke tidak uh, dapat makan free dan sebagainya. Bukan itu yang kita ukur. Kita bukan ukur reaksi terhadap uh, latihan tu. Apa yang kita ukur adalah keberkesanan. Bukan kepada mekanisme, bukan kepada mesti wajib ada makan minum Mesti ada game, mesti ada human touch Tidak, kita bukan mengukur pada mekanisme, kita mengukur kepada hasil Jadi yang pertama yang itu Yang kedua adalah apabila kita menggunakan platform ataupun teknologi dalam talian ini Apa yang patut kita buat ialah kita sepatutnya membenarkan teknologi itu Mengumpul data Dan Analisis data itu terpulang kepada kebijaksanaan manusia. Maksudnya dekat sini ialah kita tak perlu patah balik kepada manual. Jadi contohnya apabila sebagai contoh dalam talian kita boleh rakam. Bila kita boleh rakam, kita boleh nampak tindak tanduknya. Kita gunakan itu sebagai data collection. Tindakan yang kita lihat dalam rakaman itu, yang itu perlunya wisdom manusia tadi ataupun kebijaksanaan manusia untuk menganalisa. Yang seterusnya, kita perlu balancekan masa. Apa maksud saya balance masa ni? Very simple. Ada perkara yang kita boleh dapat lihat hasilnya dengan segera. Ada perkara yang akan ambil masa untuk membuahkan hasil. Jadi, apabila kita menggunakan platform secara dalam talian, kebiasaannya kita terbayang klik sekarang terus keluar. Jadi kita terbayang latih sekarang terus berhasil. Sebenarnya tidak seperti mana yang uh, kita lihat di sebelah sini, Ah, <laughs> sebelah sini confuse sekejap. Eh. Level 3, perubahan itu berlaku di tempat kerja, di dalam situasi sebenar. Jadi macam saya sebut di awal video tadi, ia tidak berlaku di depan skrin. Kita boleh check reaksi dan juga learning sewaktu di dalam skrin. Nampak kan dia ada dalam dalam kotak ni dia dia asingkan, dia bezakan. Jadi yang dua level pertama tu boleh diukur sewaktu training. Yang dua seterusnya sepatutnya di tempat kejadian. Jadi kita perlu uh, seimbangkan masa itu dengan uh, tempat dan apa yang diukurnya tadi. Yang seterusnya jangan lupa apabila kita buat penilaian berkesan atau tidak kita perlu pandai bertanya soalan yang valid. Uh, jangan tanya soalan yang invalid. Maksudnya soalan tu berasas dan bertujuan betul. Contohnya kita tak tanya soalan seronok tak training tadi. Jangan tanya seronok tak seronok. Jangan juga tanya, ada belajar apa-apa tak? Mesti ada belajar sesuatu, tapi tanya secara khusus. Okey, tadi kita buat sesi online, kita bercerita tentang pengurusan masa. Jadi, bagaimana kita nak aplikasikan pengurusan masa ini? Apa tindakan yang uh, telah dipelajari dan apa tindakan yang akan dibuat selepas ini? Maksudnya, kita tanya soalan yang memberikan indikator khusus eh bukan hanya sekadar bertanya soalan dan sama juga soalan pre and post test pun begitu juga. Okey yang seterusnya pastikan apabila kita menjalankan sesi latihan secara dalam talian pastikan assessment atau penilaian itu berlaku pada platform yang sama. Sebagai contoh kalau kita menggunakan LMS habis satu lesson terus ada ujian, quiz ke, ha, um, apa-apalah, ha, test dan sebagainya poll ke, tak kisah, tapi yang pentingnya ia berlaku pada waktu itu. Maksudnya kita build in, kita bina assessment tu, penilaian tu di dalam program. Jangan diasingkan. Dan yang terakhir sekali, ingat eh apabila kita menjalankan latihan dalam talian sama seperti social media, kita akan berhadapan dengan troll. Uh, troll tu apa? Troll tu uh, netizen yang suka kecam-kecam ni lah. Eh biasanya di dalam talian feedback ataupun kalau-kalau uh, kita buat uh, segala uh, input ataupun feedback ini atau evaluation penilaian ini adalah anonymous ataupun tidak tak perlu tulis nama. Apabila tak perlu tulis nama, sebenarnya apa yang berlaku ialah kebarangkalian besar orang menjadi kurang rasa tanggungjawab terhadap apa yang dilontarkan, apa yang ditulis, apa yang disampaikan. Sama macam dekat internet lah, social media. Saya tak kenal awak, awak tak kenal saya. Saya, saya cakap apa saya nak. Salah tu. Eh? Dan apabila ini berlaku di dalam sesi uh, latihan secara dalam talian, dia tidak memberi gambaran yang betul kepada keberkesanan latihan tu. Dia komen yang eh, ikut suka dia. Sebab apa? Nama dia tak ada. Jadi dia anonymous. Tapi apabila kita suruh dia uh, tulis nama dia, kadang-kadang dia tak berani. Uh, mungkin dia berani tapi kalau kita bayangkan secara semuka, kalau kita jumpa face-to-face, -face, kita Tanya balik hari tu awak tulis ni betul ke face to face? Eh? Kemungkinan besar dia akan tidak berani untuk mengaku. Jadi maksudnya manusia ni, sifat manusia apabila dia ada rasa anonymous atau rasa tidak di di identify, tidak dikenal pasti siapa. Maksudnya rasa tanggungjawab tu juga tidak akan masuk sekali dalam tu. Jadi apa yang berlaku ialah kecenderungan untuk cakap uh, dia cakap lepas lah dia bantai je eh, jadi dekat sini hati-hati apabila kita menjalankan sesi latihan dalam talian dan kita menggunakan assessment dalam talian pastikan kita discount sikit uh input yang kita terima dan kalau boleh pastikan jangan terlalu anonymous jangan terlalu membenarkan identiti itu dilindungi eh ha, sesekali kena ada sense of responsibility accountability tu perlu ada jadi uh, secara tak langsung inilah uh, yang saya boleh kongsikan dengan anda semua untuk menjawab persoalan adakah Uh, training secara dalam talian ataupun online training ini benar-benar berkesan. Jadi yang pertama sekali dan paling penting ialah kita kena ingat berkesan dan uh, efektif dan engagement ataupun uh, interaksi itu seronok duduk dalam training itu adalah dua perkara yang berbeza. Eh, efektif adalah keberkesanan kepada results atau keputusan hasil engagement tu seronok tak seronok bertahan tak bertahan 2 3 jam duduk depan komputer belajar tu itu cerita lain mungkin video lain saya akan cerita tetapi untuk perkataan efektif keberkesanan keputusan ataupun hasil results yang itu kita berpatah balik kepada apa yang saya dah huraikan dalam Kirkpatrick model ni tadi Ok, jadi sekiranya anda dapati bahawa perkongsian ini bermanfaat dan uh, poin-poin saya ini, kupasan saya ini make sense boleh like, tanda sokongan, tanda setuju dan sekiranya ada rakan-rakan anda yang mungkin mempunyai persoalan yang sama boleh dikongsikan video ini supaya mereka dapat menonton dan sebesar sedikit mendapat manfaat daripadanya dan uh, sekiranya anda mahukan konten seperti ini berterusan uh, boleh uh, subscribe kepada channel ini dan insyaAllah saya akan kongsi dari semasa ke semasa jadi uh, sekali lagi uh, terima kasih kerana sudi menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay safe.